KPM. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا لجميع المشاهدين ومجتمعين الكرام وخصوصا للطلاب والمعلمين. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج سكسس SPM 2021 بيوتشوتن. أنتم معي شفيقة حنفية، وكيف حالكم جميعا؟ الله يفتح عليكم. آمين آمين يا رب العالمين. اليوم سنتعلم الكيفيات والتقنيات لجواب كرتاس 1 bahagian 3 karangan Al-Lughatul Arabiyah. ولكن قبل هذا kita nak memperkenalkan dahulu siapakah guru kita pada hari ini. Jom saksikan profil guru. اهلا وسهلا استاذه شريفه نفيسه سيد شيخ. السلام عليكم استاذه. وعليكم السلام، اهلا بك. كيف حالك يا استاذه؟ الحمد لله تمام. وانت يا شفيقه؟ الحمد لله بخير ايضا الحمد لله. jadi استاذه untuk اللغه العربيه kertas 1 bahagian 3 saya nak tahu adakah wajib diambil oleh semua murid ataupun bagaimana. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي علمنا بالقرآن وعلمنا ما لم نعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يسرني أن أرحبكم في هذا البرنامج المفيد خاصة لجميع الطلبة الذين سيواجهون الشهادة الثانوية العامة ماليزية لعام الدراسي 2021 ميلادية. وقبل أن نبدأ أرجو من المشاهدين الكرام الاستماع والتركيز في هذه الحصة الجميلة حتى نستفيد معا. وإن شاء الله اليوم سنركز ونبحث في الاستراتيجيات الفعالة في إجابة قسم الذي يخيف جميع الطلبة ماليزية، يعني قسم الإنشاء، وهو قسم الجيم. إن قسم الإنشاء ينقسم إلى قسمين، أوله الإنشاء الموجه له 10 درجة يا شفيقة والطلبة في البيت، وثانيا الإنشاء المفتوح. لكن أركز في قسم الألف هذا. إن الإنشاء الموجه هو من السؤال الجديد لدى الطلبة لهذا العام. وبالنسبة إلى تقنية الإجابة، السؤال في السؤال هنا يعني الرسم أو بعض الأفكار أو المعلومات في السؤال، وعلى الطلبة أن يكتبوا نصا واحدا فقط الذي لا يقل عدد كلماتها 40 كلمة. وفي نهاية هذه الحصة يتمكن الطلبة من فهم الاستراتيجيات المهمة في إجابة الأسئلة لقسم الجيم فهما دقيقا. ثانيا كتابة الجمل والنصوص في مواضع مختلفة كتابة صحيحة فصيحة. ثالثا تطبيق النظام اللغوي السليم في كتابة الإنشاء، لأن الطلبة قد درسوا موضوع من علم النحو أو الصرفي، ولكن هذا الفرصة لهم لاستخدام العلوم من النحو والصرفي ومهارتكم الكتابة لكتابة النص أو مقالا. والرابعا فهم العناصر الهامة في كتابة الإنشاء لكل قسم. وهذه المعايير التعلم ستساعد الطلبة
في كتابة الإنشاء بثقة إن شاء الله. إن شاء الله. وننتقل إلى الوحدات أو المجال في KSSM هذا. يعني يحتوي المنهج الدراسي الجديد KSSM على 10 وحدات، وهذه الوحدات تمثل مجالا من مجالات الحياة، وهي قريب من حياة الطلبة، منها المجال الشخصي والمجال الاجتماعي والمجال التعليمي والمجال المهني. ولكن أريد أن أترجم قليلا حتى يستفيد الطلبة في البيت. شفيكا سادة ترانسليت سيكي daripada belakang tadi bahawasanya karangan KSSM kita ni pada Kismul Insya tadi terbahagi kepada dua, iaitu karangan berpandu dan karangan terbuka. Karangan berpandu ini diberi bahan rangsangan. Baik. Dari segi gambar ataupun isi-isi penting di mana para pelajar harus menggunakan keseluruhan maklumat yang diberikan dan markah yang diberi adalah 10 markah. Manakala karangan yang kedua adalah karangan terbuka. Di mana karangan terbuka ini merupakan kelaziman setiap tahun. Pada format lama pun pelajar-pelajar dah biasa dengan karangan terbuka ini yang diberikan pilihan di mana pelajar akan menjawab dan markahnya adalah 30 markah. Okey, yang kedua yang Ustazah nak highlightkan di sini adalah di akhir pengajaran kita insya-Allah akan dapat membantu para pelajar dari segi teknik menjawab dan menulis karangan mereka. Baik. Okey, ini merupakan tema-tema bagi tajuk KSSM inilah. Baik Ustazah. Saya nampak apa yang Ustazah jelaskan tentang tema ada asy-syakhsi, ijtimai, at-ta'limi wal mihni. Tapi Ustazah, bagaimana kita nak bagi murid-murid ni mahir dalam menulis karangan? السؤال جميل جدا مثلك شفيكة. الله ربي. إن ممارسة القراءة من أهم الشيء في تطوير المفردات وتعزيز قدرة الطلبة في كتابة الإنشاء. نحن الآن نعيش في عصر العولمة. عندنا معلومات كثيرة، عندنا المصادر الكثيرة. ممكن على الطلبة أن يقرأوا كثيراً المقالات أو الأخبار أو الكتاب المدرسي حتى القرآن الكريم لتزيد مفرداتهم ثم يمارسوا بكتابة الجمل بسيط ممكن جملتين وبعد ذلك ممارسة كتابة النص حتى يستطيع الطلبة في الكتابة الإنشاء بطريقة سهلة وفصيحة وصحيحة. Baik, syukran Ustazah atas perkongsian bagaimana tips untuk mendapatkan kemahiran untuk menulis karangan. Jadi Ustazah, mungkin nastarih qalilan wa saufa naltaqi ba'da qalil. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Sukses SPM 2021 pecutan. TV KPM. اهلا وسهلا في برنامج سكسس اس بي ام 2021 بشوتان. hari ini اليوم سنتعلم التقنيات واستراتيجيات للغه العربيه. jadi ustazah, ustazah Sharifah kita dah bersedia ni. jadi ustazah mungkin ada penjelasan lebih lagi tentang tajuk kita اللغه العربيه. طيب يا شفيقه, ننتقل الى قسم للسؤال الف الانشاء الموجه. كما قلت قبل قليل ان هذا القسم من القسم الجديد لدي الطلبة, وهذه من أهم الشروط لفهم كيف يجيب هذا السؤال. أولا, على الطلبة استخدام جميع أفكار في الرسم. الرسم ممكن بالنسبة إلى الصورة مثلا, الصورة أو الأفكار. Mungkin dia akan bagi dalam bentuk gambar ataupun isi-isi penting.
ولكن انتبهوا جيدا على الطلبة أن يكتبوا عدد كلمات لا يقل عن 40 كلمة. Jangan kurang daripada 40. Walakin ziyadah mungkin. Boleh lebih tetapi jangan kurang. Wasalisan ala kullil al-jumal murtabitah ma'abad. Rubtu bainal jumal. Mestilah berkesinambungan. Wa akhiran al-ibti'ad anil akhta al-lughawiyah. بحسب علم النحو الصرفي أو الأسلوب مثلا، لأن الأخطاء القليلة يعني ممكن تؤدي إلى تنقص الدرجة. Kesalahan kecil kadang-kadang akan membuatkan pelajar kehilangan markah. Selalunya contohnya pelajar ni nak menulis as-sayyarati tetapi ditulisnya begini. Adakah betul Syafiqah? Salah Ustazah. Adakah betul para pelajar di rumah? Naam. Al-ijabah khati'ah. Lianna hazihi hadha at-tarkib al-idhafi. Wat-tarkib al-idhafi, okey, laisa ma'rifah. Bukanlah alif lam. Jadi, kita akan tulis begini. Saya, saya roti. Okey. Hadha huwa al-ibti'ad min al-akhta' al-lughawiyah. وأهم الشيء في هذا قسم الاعتناء بالقطع اليدوي. Para pelajar kena jaga tulisan. لا تكتب بحجم صغير جدا ولا تكتب بالحجم كبير يعني بالنظف maksudnya kemas bila pembaca baca boleh difahami. Okey. وهذه التشكيل أو الشكل لهذا القيمس قسم يعني جنس جنس كارانجا بربندو عندنا الصورة okay. وجدول والبطاقة كات ورسم البياني ولهذا رسم البياني على الطلبة ممارسة قوائد العدد والمعدود اللي كنا ماهي دلام bilangan nombor dan bilangan. Okey. Warabi'an wal khamisan asif al irsyad. Okey al irsyad hadha adalah panduan. Mungkin al irsyad li wiqayah min covid 19. Atau al wiqayah atau al irsyad li muhafazah ala sihah. Wa ma ila dhalik. Wa sadisan al kharitah. وأخيرا الإعلان. ننظر إلى نموذج لهذا القسم. قسم الجيم السؤال الأول الإنشاء موجه. السؤال هنا اكتب فقرة واحدة لا يقل عدد كلمة لا يقل عدد كلماتها عن 40 كلمة مستعينا بالتوجيهات الآتية. Okey, عندنا الموضوع macam mana nak tentukan tajuk? Kita tengok yang kat tengah ni, riyadati al-mufaddalah. Jadi mestilah berkenaan dengan diri kita. Boleh tak Ustazah nak buat tentang kawan Ustazah? Mungkin namanya Omar. Boleh tak? Tak boleh. Sebab dia riyadati kita sendiri. Nastakhdim ad-dhamir ana. Kita gunakan dhamir ana di sini. Sebab kata kuncinya adalah riyadati al-mufaddalah. Apa makna riyadati al-mufaddalah? Tentang riyadhah ke Ustaz? Favorite sport. Favorite sport. Sukan kegemaran saya. Wahada al-ma'lumat fi ala fi su'al awalan ma'aman umarisuha. Dengan siapa? Kita selalu main. ممكن أكتب مع أبي أو مع أمي. أوكي، تُلِيس دلو beberapa معلومات dekat kertas. أوكي، ولماذا أمارسها؟ kenapa kita selalu bersukan؟ ممكن أكتب للمحافظة على الصحة.
untuk menjaga kesihatan. Aina umarisuha? La taqaf li'anna ayil ijaba ma'qulah makbulah. Apa-apa yang logik dia terima. Dia tak ada macam qismul alif wa qismul ba. Dia soalan yang respon terhad. Maksudnya, kalau salah, salahlah. Tapi, walaupun insya' ni nampak susah, tetapi selagi pelajar mengarang, markah masih diberikan. Jadi, jangan takut. Okey? Ini macam kita interview diri kita sendiri. Oh. Okey, saya kenapa saya main? Sebab nak jaga kesihatan. Okey, sekarang di mana saya main sukan saya? Di mana? Okey, fil qa'ah masalan. Atau fil mal'ab. Atau amama baiti. Fi sahatil baiti masalan. Okey. Mata umarisuha? Bila kita main? Bila saya main? Okey. Fil masa, jadi kena bertentukan masa. Atau ba'da solatil asri wa ma ila dhalik. Wa kaifa umarisuha, bagaimana kita main? Mungkin bitasqin, ar-riyadi. Okey. Qabla nal'am. Dengan melakukan senaman ringan. Tetapi satu lagi yang kita belum tentukan di awal-awal tadi, riyadati al-mufadalah. Tulislah apa sahaja permainan yang kita suka. Masalah kurratul rishah. Macam ustazah suka main badminton. Syafiqah suka main apa? Saya suka main pingpong, ustazah. Mungkin kurratul syatranj. Atau syatranj chess ataupun kurratul salah, bola jaring. Okey. Fama ila zalik. Okey. Di sini al-ijabah fil jadual. Okey, ustazah letakkan jawapan dalam jadual. Okey, hatta nastafid li talabah an yarawna bi tariqah sahlah, dengan cara yang mudah, riyadati al-mufaddalah. Okey. Qad katabtu fil jumlah inna riyadati al-mufaddalah ya kurratul rishah. Okey, di sinilah peluang untuk para pelajar mengaplikasi ilmu-ilmu nahwu yang dipelajari dalam ayat yang akan pelajar tulis. Okey, kita gunakan sekarang adalah isim inna. Inna riyadati al-mufaddalah ya kurratul rishah. Thaniyan, mata umarisuha? Umarisuha libuddah sa'atain min as-sa'ah ar-rabi'ah wa nisfi hatta as-sa'ah as-sadisah masa'an. Dari pukul 4:30 sehingga 6 petang. Okey. Mula-mula ustazah tulis libuddah sa'atain. Hadha li ijabah li hadha soal. Walakin mungkin ala talabah an taktub ziyadah li ta'yin al-ijabah, untuk menerangkan lagi orang kata apa ayat ni, bagi memperbanyakkan kalimat, li taksir al-kalimat atau li tazid al-kalimat, li'anna la nurid al-ijabah yakilu min 40 al-kalimah. Wa ba'da dhalik aina umarisuha al-abu kurat al-risha fil qa'ah allati taqa'u amama baiti hadha syarah. Okey, kita beri penerangan sikitlah. Main di dalam dewan. Dewan tu di mana? Di hadapan rumah saya. Okey. Ma'aman umarisuha? Ma'a al-aqi al-kabir. Dengan abang, ma'a abi, ma'a sadiqi al-mahbub. Sekiranya kita guna sadiqi, kita jawab sadiqi al-mahbub. Sekiranya kita nak guna jamak, gunalah asdiqai al-ahibba. Dengan kawan-kawan saya yang tersayang. Nampak di sini ya, ustazah menggunakan sifat. Yang ini na'at. Okey, yang ini juga akan membantu para pelajar untuk menambah bilangan perkataan. Baik. Salisan, kaifa umarisuha qabla an nal'ab kumna bitasqin ar-riyadi bil jari haula al-qa'ah. Kami melakukan senaman ringan dengan berjoging di sekeliling dewan. Walimadha umarisuha?
التزموا ممارسة الرياضة لمحافظة على الصحة. Okay. Dan masukkan sedikit kata-kata hikmah sebagai dalil ataupun minal ayat al-Quraniyah. Faqala al-hukama al-aql salim fi jismi salim. Okey, ini berkaitan dengan maklumat ataupun isi-isi penting. Ada satu lagi contoh. Ini bila mana ustazah tulis dalam satu perenggan. Okey, aqra fi nas wahid. Okey, satakun hakada. Okey, al-insya satakun hakada. Jadi nampak semua poin ustazah dah ada. Okey, kurratul risyah, inna riyadati al-mufaddalah ya kurratul risyah. Okey, umarisuha fi nihayatil usbu. Okey, wal al-abu kurratul risyah fil qa'ah ma'a akhi al-karim. Wa altazimu وقبل أن نلعب قمنا بالتسقين الرياضي والتزموا بممارسة الرياضة للمحافظة على الصحة. So cukup 6 poin. Okay. Sittah al-afkar. Okay. Kalau cukup boleh dapat markah yang sempurna sekiranya tidak mengandungi kesalahan nahu dan saraf. ننتقل إلى الأسئلة أو السؤال يتعلق بالرسم أو بالصورة. Tadi kita tengok yang berkaitan dengan point. So sekarang kita tengok yang berkaitan dengan gambar. Okay. Indana arba' suar. Okay. Selalunya tengok betul-betul lah. Dia akan bagi satu tajuk yang penting kat sini. Al-mawdu' ar-ra'isi fil wasat. Selalunya. Jadi kena mata tu kena tajamlah. Okey, kena baca betul-betul. Okey. Jadi apa yang penting yajib ayakuna min arba'a afkar. Kena ada empat isi penting. Kalau kurang macam mana Syafiqah? Kalau kurang belajar? Mungkin kurang markah? Naam. Jadi kita tak dapatlah markah penuh dekat situ. Okey. Jadi untuk menjawab ya mutasjid al-madrasi labudda 'ala talabah okey ayat tubu ya mutasjid al-madrasi walaysa jami'ah. Dah tak bolehlah kalau nak tulis universiti, kena fokuskan kepada ya mutasjid al-madrasi. Okey. Thumma aina? Aina ya mutasjid wa mata? Letaklah kat mana dan bila. Baik, di surah al-awwal kalau tengok di sini nampak macam ibu bapa dok buat apa ni Syafiqah? Belajar. Report card. Tu macam mana salah? Ni hari pendaftaran sekolah. Oh, hari pendaftaran. Jadi mungkin mereka mendaftar. So kita pun tulis at-talabah yajtami'una amama al-qa'ah li yusajjilu asma'ahum. Untuk mendaftar nama mereka. Okey. Wabada zalik, kita tengok para pelajar ni duk bercakap-cakap depan dewan. Apa yang kita nak tulis? Kita boleh tulis at-talabah yata'arafuna atau yata'arafun at-talabah al-judud. Mereka saling berkenalan. Wali surah as-salisah, apa ni Syafiqah, gambar apa ni? Gambar duit. Apa selalunya hari pendaftaran ni dibuat buat dengan duit ni? Kita bayar untuk yuran pendaftaran. Okey. Ya difa'u al-aba wal ummahat ar-rusum ila aminus sunduq. Okey. Ibu bapa membayar yuran kepada pegawai ataupun bendahari lah. Aminus sunduq ni lebih kepada bendahari. Wa akhir. Ni nampak-nampak gaya ni selalunya bercermin mata kan, ala tokoh-tokoh apa ni? Mudir. Mudir. Yulqal al-mudir al-kalimah at-tarhibiyah. Okey. Jadi bila kita tulis dalam satu perenggan, gunakan isi-isi tadi. Qamat al-madrasah as-sanawiyah ad-diniyah. Tulislah nama sekolah. Biyaumit tasjil al-madrasi li'amid dirasi. Untuk sesi 2020 dan 2021. Okey. Dan tadi ustazah cakap mata. Bila diadakan? Biyaumil isnain hadara at-talaba al-judud ila madrasah wa ma'ahum al-aba' wal-ummahan. Hadha li ziyada al-kalimat. Ustazah letak untuk menambah bilangan perkataan. Yajtami'u at-talabah al-judud
أمام القاعة ليسجلوا أسماءهم. Untuk mendaftar. So tadi poin tadi dah ada. Okey. Yang ni pun satu poin penting. Kemudian ya difa'u al-abad wal ummahat ar-rusul. Okey, ada. Dan yang yang terakhir ta'arafu at-talaba al-judud wa akhiran al-yulqi al-mudir al-kalimah tarhibiyah. So nanti pelajar boleh bacalah. Yang penting menggunakan kesemua maklumat yang diberikan. Baik, itu dia penjelasan daripada Ustazah mengenai karangan muwajjah kan, insya al-muwajjah. Jadi Ustazah, sebentar lagi mungkin nastarih qalilan wa sawfa natalqi ba'da qalil. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Sukses SPM. KPM. Ahlan wa sahlan ila barnamij Sukses SPM 2021 percutan al-yaum nata'allam anil taqniyat wal kaifiyat dijawab kertas 1 bahagian 3 al-lughatul arabiyah dalam bahagian al-insya'. Jadi Ustazah, saya persilakan Ustazah untuk teruskan segmen kali ini. Tafadhali. Tuan Syafika, nuwasil dirasatuna al-yaum li insya' al-maftuh walahu ashra wa 25 darjah. Okey, dan markah yang diberikan adalah 25. Wa li hadzal qis hunaka as-su'al al-ikhtiyari. Diberi pilihan sama ada pelajar nak menjawab rakmul awal atau thani atau thalis ar-rabi'. Okey. Wa li an-naw li hadzal al-qism nahnu 'indana an-nass. An-nass adalah artikel ataupun karangan fakta. Atau al-qissah cerita, al-hiwar, al-irsya panduan, nashra al-akhbar petikan berita, risalah rasmiyah, okey, surat rasmi, risalah ghairu rasmiyah, al-khitabah wa at-taqrir. Okey, nanzur ila rakmu thalith ila rakmu at-tasi'. Ini semua adalah karangan berformat. Hunaka at-tawjihat al-khassah labudda 'ala at-talaba أن يعرفوا بجيد قبل يجيب للسؤال على هذا النوع. Kalau nak jawab, contohnya karangan berkaitan dengan akhbar, kena tahu macam mana format keratan akhbar yang sebenar. Kerana karangan yang tidak mengikuti format akan ditolak markahnya. Okey. Kalau tadi karangan berpandu tidak boleh kurang daripada 40 perkataan, pada bahagian yang kedua ini tidak boleh kurang daripada 120 perkataan. Mi'ah wa ishrun al-kalimah. La yakilu adadu kalimatiha mi'ah wa ishrun al-kalimah. Okay. Hada namuzaj لسؤال قسم الباء الإنشاء المفتوح اكتب واحد فقط من الموضوعات الآتية بحيث لا يكل عدد كلماته 120 كلمة دور الشباب في بناء المستقبل التخريج عن مشروع التطوعي الخطابة عن مكانة المعلم يم التسجيل للطلبة الجدد. Okay. هذا هو التيبس يعني بعض النصائح في الإجابة هذا القيمس. أولا فهم الموضوع المطروحة فهمي ستيا تاجوك yang diberikan. Baca dulu, ambil masa untuk baca tajuk terlebih dahulu. اختر الموضوع الذي تستوعب مفرداته. Para ataupun murid haruslah memilih tajuk yang mana dia punya mufradat tu lebih banyak dalam dia punya minda fi zihnihim. Mungkin kalau dia expert dalam al-amal tatawi, pilihlah al-amal at-tatawi iaitu kerja-kerja sukarela. Baik. Lianna likulli al-mawdu'at wahdat hunaka al-mustalahat al-khasah. Kerana ada istilah-istilah yang khas untuk digunapakai dalam karangan tu. إرسم دائرة حول الكلمات الرئيسية في من الموضوع. Lukislah ataupun garislah kalimat yang penting ataupun isi penting dalam tajuk tersebut. Kalau kata ustazah nak pilih jawapan soalan nombor satu,
Ustazah gariskan, oh dia nak daurun asyabab. Maksudnya peranan pemuda-pemuda dalam pembinaan masa depan negara. Okey, hadza huwa. Takut minal farqu baina tawjihat. Macam Ustazah kata tadi, likullin na' hunaka tawjihat khasah. Jadi fahami, kalau kata pilih nombor satu, kita tahulah fakta. Maafi muskilah sebab fakta ni dia tidak melibatkan format yang khusus. Tapi kalau Ustazah pilih takrir ataupun khitabah, hunaka tawjihat al-khasah. Ada format yang perlu kita ikuti. Okey. Ba'da zalik uktub afkar al-insya' hasba aqsamiha al-ma'lufah min muqaddimah wa anasir. Kam anasir yakni yajuz lada talabah an yaktubuha. Ustazah suggest, Ustazah cadangkan, tulislah tiga isi. Tiga isi. Satu introduction ataupun satu karangan pendahuluan, perenggan pendahuluan, kemudian tiga karangan melibatkan isi penting dan satu penutup. Jadi cukup lima perenggan. Memang cantik, lima perenggan tu memang dah cantik dah. Memang cantik dah. So dari sekarang pelajar boleh mumarasah ataupun latih untuk tulis lima perenggan. Satu pendahuluan, kemudian tiga isi dan penutup. Ba'da zalik ta'akkad an adadu kalimat al-insya. Kita kena kiralah. Okey, jangan kurang daripada 120 perkataan. Okey. Dan hawil an tadkhulu fil insya ba'da muradifat jayyidah. Tulislah macam saya dah cakap tadi, untuk setiap wahadat ni dia ada istilah al-khasah. Okey. Jadi gunakanlah istilah al-khasah tu dalam menulis karangan anda. Dan ta'akkud ta'akkud al-muradifat la yakhruj anil mawdu'. Ini paling penting, jangan terkeluar tajuk. Kalau terkeluar dari tajuk, kita takut tak dikiralah. Okey. Di samping menulis pendahuluan, isi dan penutup tadi, para murid boleh menggunakan ar-rawabit al-lughawiyah. Yajuz 'ala talaba aw yumkin 'ala talaba an yastakhdimu ar-rawabit al-lughawiyah fi kitabah al-insya'. Limadha? Litazyin al-jumlah. Untuk mencantikkan ayat tu. Macam Syafiqah nak pergi kerja, Syafiqah pakai baju, pakai tudung. Cukup tak? Mungkin kena make up sikit, Ustazah. Jadi rawabit ni macam kita make up. Kita pakai brush, kita pakai bedak untuk naikkan seri. So rawabit al-lughawiyah, dia fungsi dia untuk menaikkan seri karangan kita. Jadi bila pembaca baca tu, dia akan tertarik. Yujazib al-qari' li qira'ah insya'una. Dia bila baca tu, ada orang kata apa, hiasan. Ada rawabit. Naam. So nanzur ila ba'd ar-rawabit al-lughawiyah. Mungkin nastaqdimuha fi kitabah al-insya'. Awalan la syakka wa la raiba min al-ma'lumi ladaina hadha rawabit mungkin nastaqdimu fi awwali al-faqrah. Ini rawabit yang kita gunakan untuk memulakan perenggan. Tidak syak lagi min al-ma'lumi ladaina, seperti mana yang kita tahu, baru kita sambung kepada isi penting kita. Nanti Ustazah akan tunjukkan contoh. Summa wajadiru bizikri wa yudafu ila hadha wa fi sa'idin akhar nafsu. Nafsul makna maksudnya di awal faqrah. Sebelum kita mulakan isi. Summa wa khulasatul qahwa akhiran. Ini bila mana untuk penutuplah, al-khatimah. Untuk menutup karangan boleh gunakan dua uslub inilah. Okey. Wa ba'da zalik idza nurid an nu'til misal. Kadang-kadang misal ni pun menambah perkataan. Letaklah misal. Alal aqal salasah. Jangan lebih, bagi tiga contoh. Tapi macam mana kita nak bagi? Gunalah istilah ini, wa ala sabilil misal.
Tak adalah asyik guna miss lu, miss lu, miss lu kan. Jadi orang baca pun naik bosan lah. Ini nombor satu miss lu, nombor dua miss lu. Jadi kita gunakan pelbagai tanawuk. Al-istilahat wa'al-sabi limithal. Atau bila dah habis tu kita gunalah wa'halluman jarran. Wa ma ila zalik wa nahwa zalik. Jadi cantik sikit dan sebagainya. Okey. بعد ذلك ولذلك ومن أجل ذلك لا نبالغ في القول. Ini pun boleh digunakan selepas kita menyatakan isi penting. Okey. Jadi kita nak mentakkid ataupun menguatkan isi kita tu, jadi kita gunakan walidzalika, oleh itu. Okey. Maksudnya Ustazah, la nubalighu fil qawl pun oleh itu juga. La nubalighu fil qawl, tidak keterlaluan sekiranya. Maksudnya. Okey. Okey. Masalah la nubalighu fil qawl anna riyadhah muhimmah fi hayatina. Tidak keterlaluan jika kita nak mengatakan bahawa sukan adalah sangat penting dalam kehidupan kita. Cantik tak? Cantik. Daripada Ustaz Tuli, innar riyadhah mufidah wa daruriyah fi hayatina. Okey, dia nampak kosong. Tapi nak cantikkan lagi, la nubaliru fil qawl. Tidak keterlaluan sekiranya kita katakan sukan adalah penting dalam kehidupan kita. Okay. Wa fil haqiqah wa minal asafi syadid. Ini untuk menyatakan realiti lah. Realiti sebenar. Wa fil haqiqah, hakikatnya. Minal asafi syadid, ini lebih kepada ayat-ayat yang yang mengekspreskan ataupun kita nak meluahkan rasa kecewa. Minal asafi syadid, macam mana saya nak cakap bahasa Melayu ni? Duka cita. Duka cita dinyatakan macam tu. Apa yang apa yang menyedihkan. Itu yang paling tepat. Apa yang menyedihkan di sini? Minal asafi syadid anna syabab li hadha al-yawm yuhibbu an yatasaqqa'u fi mahala at-tijariyah. Apa yang menyedihkan hari ini? Pemuda-pemuda ni suka melepak di pusat-pusat membeli belah. Minal asafi syadid. Aw minal asafi syadid anna al-atfal li hadha al-yawm yuhibbu an yal'abu al-hatif az-zaki akthar min ar-riyadhah. Kanak-kanak sekarang ni lebih suka main handphone daripada bermain bersukan. Nampak cantik bila kita tambahkan ar-rawabi' al-lughawiyah dalam karangan kita. Okey. Ustazah suka nak mengulangkan semula. Okey, al-anasir al-hamah fi kitabah al-insya. Okey, apakah elemen-elemen penting dalam penulisan karangan? Awalan al-mufradat. Kaifa nahsulu 'ala al-mufradat? Okey, macam Ustazah cakap tadi, innal qira'ah min ahammis syai. Okey, bacalah. Okey, untuk mendapatkan mufradat. Baca Quran pun dah cukup mufradat dah. Walakin al-qira'ah faqat la takfi. Tak cukup. Alal talaba an mumarasah bi kitabatin jumal basitah wa thumma hawilu an taktubu jumlatan jumlatan hatta tastati'u an taktubu fakhratan. Mulakan dengan menulis ayat-ayat sehingga para pelajar mampu untuk menulis satu perenggan. Sanian tatbik al-qawaid. Di sinilah peluang al-fursah lahum li tatbik al-qawaid ma'a maharatikum fi kitabah al-insya. Aplikasilah apa yang dipelajari dalam ilmu nahu, ilmu sharaf tadi dan gunakan dalam penulisan karangan. Nanti memang akan nampak wow factor gitu. Cantik. Kemudian istikhdam al-uslub. Okey. Li hadha manhaj KSSM qad darasa at-talaba ba'da at-tarakib. Tarkib al-idafi, tarkib an-na'ti wa al-fi'l at-ta'biri. Istakhdimu hadhihi al-asalib fi insya'ikum. Wa tasasul. Tasasul maksudnya elemen-elemen
hiburan. Bukan hiburan hura-hori macam tu kan. Maksud Ustazah tadi hiasan, hiasan dalam karangan kita yang mana kita boleh gunakan ar-rawabit al-lughawiyah qabla qalil alladhi qad syarahna qabla qalil, gunakanlah kata-kata penghubung wa dalil minal ayah al-Quraniyah hadza muhimmun jiddan, gunalah dalil-dalil daripada ayat Quran awil hadis nabawi, hadis-hadis nabi fi insya'ikum. Okey, tetapi kena ikut urutan Syafiqah, para pelajar di rumah. Maksudnya kalau kata murid nak tulis dalil, dia tidak boleh tulis hadis dulu baru Quran. Dia mesti kena urutan. Maksudnya ayat Quran dulu, ayat okey al-Quraniyah. Contohnya selalunya kita kata kama qala Allah Taala. Fi mahkamit tanzil. Kama qala Allah Taala fil Quranil Karim. Kan? Selalunya untuk memberi dalil untuk menguatkan kita punya isi. Kemudian hadis nabawi. Barulah kita boleh tulis hikamul amsal, kata-kata hikmah. Kalau yang kita nak gunakan dalam perenggan yang sama. Kalau pelajar tahu tentang tiga dalil, dia tahu ada ayat tentang riadah. Apa dia, kita fikirlah apa ayat tentang riadah ataupun kita ambil kepentingan ilmu. Okey, kepentingan ilmu ikra' bismi rabbika alladhi khalaq ataupun hal yastawi alladhi ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Okey. Kemudian hadis nabawi ataupun kata-kata hikmah. Al-qira'ah miftahul ilm misalan. Okey. Jadi ikutlah urutan yang betul. Kemudian ba'da zalik jadi ustazah pilih tadi Darus Syabab fi bina'il mustaqbal al-bilad. Jadi kita tengok ini adalah bertemakan asyaksi. Okey. Dan tajuk yang ada dalam buku teks tingkatan 5 al-muhafazah al-irdi, menjaga maruah. Okey. Darus Syabab fi bina'il bilad mustaqbal, dan ini merupakan pembahagian markah tadi. Okey. Markah untuk mufradat. Okey. Dia akan tengoklah dari segi al-asma' wal af'al. Dari segi kata-kata dan fi'il yang digunakan, kemudian al-qawaid wal asalib wat tasalsul yang mana ustazah terangkan tadi itulah. Ini merupakan namuzaj al-muqaddimah lil insya' al-hur. Nampak ustazah mulakan dengan la syakka wala raiba. Okey, dan masuk kepada satu isi penting. Anna likulli insan adwaruhu khassah fi hayatihi wa kadzalika asy-syabab. Kena gunakan ayat dalam soalan. Okey. Elakkan daripada menukar. Contohnya mungkin dia letak al-fatah. Okey, al-fatah. Kemudian ustazah guna asy-syabab. So la yajuz, kena gunakan ayat yang sama, perkataan yang sama. Okey. Boleh bacalah. Okey. Dan kemudian ini merupakan contoh untuk isi kedua. Okey, nanti kita akan sambung bagaimana nak menulis dengan detail lagi. Baik, syukran kathiran ya ustazah. Jadi insyaAllah mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan karangan selepas ini. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Sukses SPM 2021 pecutan. TV KPM. Ahlan wa sahlan fi barnamish Sukses SPM 2021 pecutan. Al-yawm nata'alam anil al-lughatul arabiyah, kertas 1 bahagian 3 karangan. Jadi ustazah, kita nak tahu ni strategi nak jawab soalan. Dipersilakan ustazah, tafadhali. Okey. Syukran Syafiqah. Qabla qalil qad darasna kaifiyah lil ijabah an-naw' fi an-nas. Kita dah melihat bagaimana nak menjawab karangan berkaitan dengan fakta. Okey, al-an nanzur ila kitabah al-khutbah. Kitabah al-khutbah lahu tariqah khasah. Okey.
يعني نستخدم نستخدم الموضوع سويا، kita gunakan tajuk yang sama. Okey, walakin nughayyir ila al-khutbah. Kita akan gunakan dalam bentuk khutbah supaya para pelajar boleh nampak sebenarnya boleh relate kan antara karangan fakta dengan khutbah. Walakin kaifa nada ba'da al-anasir al-hamma lihada al-khutbah lihadhihi al-khutbah. Okey. نبدا بالتحميد والصلوات على النبي وترحيب الى الضيوف الكرام ثم القاء السلام وموضوع الخطبه. اوكي. وثانيا يعني نكتب كما نكتب النص. kita tulis macam kita tulis karangan biasa balik. اوكي. Saudara ada tuliskan satu kata-kata sapaan an-nida. Okey, an-nida ni nastakhdim ba'da fakharat. Jadi setiap kali kita habiskan petikan ataupun fakrah, kita masukkan an-nida, yakni kata-kata sapaan. Ayyuhal hasyidul karim, ayyuhal haflul karim, ayyuhal hadiruna wal hadiratil a'izza, ayyuhal mustami'un wal mustami'at al-a'izza. وأيها الإخوة والإخوات الكرام. Maksudnya kita boleh selitkan kata-kata sapaan. Jangan guna yang sama karangan selepas perenggan pertama ayuhal hasyidul karim. Karangan kedua pun ayuhal hasyidul karim. Jadi hafal ataupun ingatlah untuk memperbagaikan penulisan kita. Okey, kita tengok namuzat al-muqaddimah li kitab al-khutbah. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أوكي، هذا التحميد. أوكي، kita dah tulis tahmid iaitu kata-kata pujian. Kemudian kita masuk kepada as-salatu ala nabi, selawat. Kemudian kita mengalu-alukan tetamu yang ada di majlis tu. Selalunya kita akan masukkan pengerusi majlis ataupun pengetua sekolah dan barisan guru-guru, ustaz, ustazah serta kawan-kawan yang dimuliakan. Al-A'izza. Okey, ini merupakan na'at yang ustazah cakap tadi, boleh masukkan tarkib tarkib fil insya. Okey, nastaqdim hadha tarkib an-na'ti. Okey, pelajar murid boleh ubah tarkib al-A'izza kepada al Ahibba masalan. Yang mana yang murid-murid nak gunakan. Okey, sebagai na'at. Kemudian memperkenalkan, memberi salam. Okey. Hayyikum bitahiyyati Islam. Assalamualaikum warahmatullahi. Kemudian baru memperkenalkan tajuk. Akhifu amamakum al-yam lilqa'il khitabah arabiyyah tahta al-mawdu'. Kemudian salinlah tajuk Daurus Syabab fi bina al-mustaqbal ataupun fi bina mustaqbal al-bilan. Okey, hakadah. Kemudian dah tulis macam karangan fakta biasa tadi, wa khulasatul qaul, dan sambunglah أكتفي بهذا القدر وأسأل الله لي ولكم التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay. Jadi daripada penulisan ini, ustazah harapkan supaya murid-murid bersedialah dari awal, banyakkan membaca dan aplikasi apa-apa yang dibacakan tu untuk membuat latihan penulisan secara berperingkat. Jangan gunakan ayat-ayat yang terlalu ambitious. Kadang-kadang pada pelajar ni ideanya mencurah-curah. Tetapi al-mushkilah huna yakni hum la ya'rifuna tariqah as-sahihah fi kitabah al-afkar. Okey. Sebab tu saya cakap tadi latihan sangat penting. Mulakan dengan menulis ayat dulu. Okey, cari tema, masalah fawaid ar-riyadhah. Okey, cari dulu tema. Okey, sekarang kita nak buat fawaid ar-riyadhah. Mulakan dengan ayat jumlah basitah. Innar-riyadhah muhimmah. Innar-riyadhah lahu fawaid kathira.
Itu antara latihan dalam menulis mukadimah. Bila mana kita dah biasakan dalam menulis mukadimah, kita masuklah kepada latihan menulis anasir, iaitu isi-isi penting. Minal fawaid ar-riyadah hiya apa dia? Okey, yang ini al-muhafazah ala sihah al-badaniyah. Jadi lama-lama para pelajar dia dah makin stabil dalam menulis karangan berkaitan dengan isi. Dan banyakkan menulis dalil. Dalil minal ayat al-Quraniyah wa hadis an-nabawi al-hikam al-amsal. Okey. Kemudian dah mahir dalam menulis isi, barulah kita cuba untuk mempraktiskan cara-cara menulis bahagian penutup. Wa khulasatul qaul wa akhiran wa ma ila zalik. Begitu apa yang dikongsikan oleh guru kita Ustazah Sharifah Nafisah pada hari ini berkenaan dengan al-lughatul arabiyah kertas 1 bahagian 3 al-insya. Jadi banyak lagi kan Ustazah kan? Mungkin Ustazah nak doakan buat murid-murid semuanya insya-Allah pada saat yang akan datang. Jadi insya-Allah kepada semua murid-murid sekalian bitaufik wan najah di kertas al-lughatul arabiyah sehingga berjumpa lagi dalam sukses SPM 2021 pecutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPM.